Nak intro sama? Haa. Okay. Hai, nama saya Yus. Dalam Hai, nama saya Yus. Dalam video kali ini saya nak sharekan dekat korang semua dalam jenis-jenis kulit wajah ni kita ada 4 jenis, iaitu yang pertama kulit wajah yang normal, yang kedua ialah kulit wajah yang berminyak, yang ketiga kulit wajah yang kering, dan yang keempat ialah kulit wajah yang kombinasi. Maksudnya kombinasi antara normal dengan berminyak. So untuk kita nak tengok macam mana kita punya kulit wajah tu jenis apa, kita sebenarnya boleh buat kat rumah je. Dia cara dia macam ni. First kali, sebelum tidur, tengah tidur, bangun tidur, kita buat test. Okey, sebelum tidur kita cuci muka. Lepas tu jangan pakai apa-apa produk skincare ataupun produk-produk yang korang pakai masa tidur. Contohnya moisturizer ke, essence ke, tak payah pakai untuk satu hari tu lah, sebab kita nak test esok paginya. So sebelum tidur korang jangan pakai apa-apa skincare. Lepas tu korang tidur macam biasa. Lepas tu korang bangun tidur tu jangan cuci muka dulu, jangan basuh, jangan buat apa-apa. Korang buat dulu aktiviti lain, biarkan macam 30 minit ataupun sejam lepas korang bangun. Lepas tu kita dah boleh test kulit wajah kita jenis macam mana. So korang boleh pakai kertas minyak yang bio oil tu, yang macam ni bio oil tu, ataupun kita guna tisu biasa. Tisu biasa ni kan kita potong dia kecil-kecil. Okay, so dekat saya ni saya dah ada 5 tisu untuk kita nak test kulit wajah kita. First kali kita letak dekat pipi, 2 pipi ni kiri kanan. Lepas tu kita letak dekat dahi, kita letak dekat hidung dan juga dekat dagu. So bila kita biarkan dulu, kita letak dekat kelima-lima macam ni. Letak ni sini, letak atas ni, sini dengan sini. Lepas tu kita biarkan, kita berdiri macam ni. Kalau semua jatuh, maksudnya kulit kita ni kulit jenis yang kering. Make sense tak? Kan? Sebab bila kita letak tisu, lepas tu tak ada benda nak melekat, maksudnya kulit kita ialah kulit jenis yang kering. So kalau contohnya kita letak 5-5, 5-5 melekat, 5-5 tak nak jatuh, maksudnya kulit kita tu dia jenis berminyak. Sebab berminyak tu menyebabkan tisu tu melekat kat kulit kita. So tu yang kedua. Yang ketiga ialah kulit kita yang jenis kombinasi. Kombinasi ni pula kita letak 5 kan, 1, 2, 3, 4, 5. Tapi ada 2 je yang melekat, yang 3 lagi terjatuh. Ataupun ada yang jatuh, ada yang melekat. Tu maksudnya kulit kita jenis kombinasi. Kombinasi maksudnya ada yang berminyak, ada yang kering, ada yang normal. Okay, normal kita letak ada yang jatuh, ada yang tak jatuh. Tu maksudnya kulit kita jenis normal. So korang, sebab kita kena kenal dulu kita punya jenis kulit, baru kita boleh beli apa-apa skincare tau. Kalau tak, kalau contohnya skincare tu memang meletup, tapi skincare tu sesuai untuk kulit jenis berminyak, kita punya kulit jenis kering, memang akan menyebabkan jerawat tu tumbuh banyak tau. Dan dia sebab dia tak sesuai. So first kali test yang korang kena buat ialah korang kena test nak kenal jenis kulit tu, baru korang consider untuk beli produk-produk skincare yang lain ataupun makeup. So saya rasa setakat ni je perkongsian saya kali ini dalam video kali ini. Kalau korang suka, korang boleh like, subscribe dan follow saya di Facebook, di Twitter dan juga di Instagram. So ni, semua ni. Okay, kalau korang ada request ataupun apa-apa video korang nak saya cakap ataupun saya bahaskan, boleh komen di bawah. Dan jangan lupa subscribe. Kita jumpa lagi dalam video akan datang. Bye.